meminta agar Ketua Pemuda UMNO Malaysia memohon maaf di atas perlakuan Ketua Pemuda Malaysia iaitu mencium keris panca warisan. Adakah itu bacul namanya, Tun? Dan yang ketiga, Tun, berkaitan dengan isu tanah air. Dua cukup lah. Dua cukup, Tun? Ha. Okey, lain. Saya dapati bahawa sekarang adalah masa yang terbaik untuk parti lawan mendesak. Kerana di waktu ini, kerajaan akan tunduk kepada parti lawan. Apa juga mendesak. Kerana mereka sudah mempersoalkan kedudukan orang Melayu sendiri. Mungkin tuan-tuan tidak baca memorandum daripada Hendra. Memorandum itu meminta supaya orang Tamil dianggap sebagai bumi putra. Berapa banyak dalam sini yang baca memorandum daripada Hendra? Ha, dia kata apa? Ya, itu dia patut jadi putra. Tak lama lagi pemerintah akan kata ya patut kita bagi dia jadi bumi putra. Ha, kalau tidak pun macam orang Penang banyak juga jadi bumi putra. Kadang-kadang orang kata bukan bumi putra, yang tu sangkaan orang aja. Tapi sekarang ni akan jadi bumi putra. Dan kenapa keutamaan diberi kepada orang Melayu, kepada agama Islam? Umpamanya kalau kita ada satu perjumpaan, doa dibacakan oleh orang Islam. Kenapakah tidak doa dibacakan juga oleh orang-orang lain? Itu pun sudah disoalkan oleh beberapa orang tokoh dalam parti lawan. Kerana mereka minta kepada persamaan Malaysia-Malaysia lah itu. Jadi kalau ada persamaan, tak bolehlah ada keutamaan kepada orang Melayu ataupun Islam dianggap sebagai agama rasmi. Agama-agama lain juga perlu diberi tempat yang sama. Ini yang saya katakan, ini mungkin merupakan hasutan. Tetapi apa boleh buat kalau kita tak suara, orang lain suara tak apa. Tetapi kita tak boleh suara berkenaan. Orang Melayu tak boleh kata pertahankan kedudukan mereka, kedudukan agama Islam. Kerana kalau kita kata demikian, maka kita ini resis dan tidak mau mengiktiraf kesamaan warga negara dalam negara kita ini. Inilah masalah yang kita hadapi berkenaan dengan apa juga termasuk nak cium keris ke apa. Kita ingat mereka boleh juga cium pedang ke apakah. Jangan kita saja cium keris. Mereka boleh cium pedang, mereka boleh buat apa yang kita buat. Ini sama semua. Jus soli. Semuanya hak bersama, semuanya bumi putra sekarang ini. Apa perlunya kita ada bumi putra? Karena kita nak persamaan kan? Dan semuanya kita, semua kuasa-kuasa yang ternampak dimiliki oleh orang Melayu sahaja, semua itu harus dihapuskan dan diberi secara sama rata kepada kaum-kaum yang lain. Kalau ini kita nak, maka berdiam dirilah kita. Jangan kita suara, jangan kita bercakap. Takut nanti kena tangkap. Tapi tak kena tangkap pun. Tapi takut je lah. Takut tak dapat jadi ketua bahagian. Takut tak, apa nama, Pak Lah marah. Dulu kita tak, apa takut. Kadang-kadang ibu bapa kita marah pun kita tak takut lah. Ni Pak Lah marah. Cukup takut. Apa dianya UMNO ni? Parti Pak Lah ataupun parti UMNO? Assalamualaikum Tun. Nama saya Dr. Muhammad Azam, mantan Padun Penawar. Dan saya pada hari ini nak terima kasih pada Tun kerana sudi untuk datang membincangkan masalah Melayu dan UMNO. Pada tuan-tuan, bukan kali pertama saya bercakap di Dewan. Saya berjumpa Tun di pejabat dia ketika saya menjadi Yang Berhormat. Dan hari ini saya nak ada dua soalan tu. Dalam PRU yang ke-12, kita faham bahawa rakyat tolak barisan nasional. Barisan nasional terdiri daripada UMNO, PPP di Senanjung, MZA, MIC. Kalau betulkan saya lah tu, orang Melayu dia tahu masalah UMNO ni.
haprak ke tak haprak ke, kita tahu. Tapi dia mesti bagi. Dilihat dalam oposisi adun di negeri dan juga di parlimen. Permasalahan saya itu, saya nak tanya lah. Jika Pak Lah turun sekalipun lah pada hari ini, pada malam ni, MIC dengan Samir Zaidi dia, oh cutting dengan MC dia, permasalahan PPP dengan cara gangsternya, apakah Barisan Nasional boleh lagi tu di dalam PRU ke-13? Itu yang saya nak tanya pada tu, supaya kita fokus pada permasalahan kita. Saya pun doktor juga. Kalau kaki tu kita gangrene kita potong, tapi yang saya nampak pada hari ini, kaki kanan yang gangrene, kaki kiri yang diperlukan. Ini permasalahan tu yang pertama. Yang kedua yang saya nak tanya pun, tak sempat nak menjabat. Kita sekarang nampak bahawa Malaysia kita ada stiker jadi bangsa Cina. Timbalan